Baik, bagi membincangkan lebih lanjut kerjasama dan sokongan PAS kepada Bersatu di talian melalui Skype ketika ini, Profesor Madya Dr. Muhammad Izzani Muhammad Zain, dan beliau ialah pensyarah kanan Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia UPM. Assalamualaikum, selamat pagi Prof. Assalamualaikum, terima kasih. Prof, melihat kepada landscape politik semasa, adakah sokongan PAS kepada Bersatu ini dijangka berkekalan pasca PRU15? Okey, seperti mana yang kita sedia maklum bahawa PAS telah mengadakan kerjasama dengan Bersatu dalam Kerajaan Perikatan Nasional, dan kita menjangkakan hubungan ini akan berkekalan sehingga pilihan raya, kerana PAS perlu bekerjasama dengan parti kerajaan untuk meluaskan lagi sokongan PAS dan kita tahu bahawa selepas PAS bersama-sama dengan Perikatan Nasional buat julung-julung kalinya sejak 1974 PAS telah menyertai kerajaan, dan ini telah memberi banyak kelebihan kepada PAS sebagai sebuah parti politik, kerana selama ini PAS sebagai sebuah parti pembangkang, dan apabila sudah menjadi parti kerajaan, PAS boleh menyerlahkan lagi kekuatan dan kedudukan parti mereka sebagai sebuah parti yang boleh menjadi salah satu daripada parti komponen daripada parti kerajaan. Selepas pilihan raya, kita tidak pasti adakah kerjasama ini akan berkekalan. Ia bergantung kepada jumlah kerusi yang bakal diperolehi sama ada oleh PAS dan Bersatu. Dan saya sebenarnya bila kita melihat prestasi dan pencapaian PAS, sebenarnya kalau kita tengok setiap kali pilihan raya umum, sokongan PAS meningkat dari segi undi popular contohnya. Kalau kita boleh lihat pada tahun 2018, PAS bergerak bersendirian dan PAS berjaya mengumpulkan undi popular sebanyak 17.9%. Ini berbeza dengan PAS ketika mereka berada dalam Pakatan Rakyat dan juga Pakatan Rakyat khususnya pada tahun 2008. Jadi PAS mempunyai dokongan yang sangat padu, dan berdasarkan kepada keputusan pilihan raya ini yang lalu, sekiranya PAS memutuskan hubungan dengan Bersatu maupun dengan UMNO dan bergerak secara solo, saya yakin bahawa PAS, sokongan PAS bukan saja tidak bukan saja kekal, tetapi boleh ditambah, terutamanya dalam undi popular lah, kerana ini berdasarkan kepada keputusan pilihan raya yang telah dipamerkan oleh PAS. Walaupun mereka bergerak bersendirian, mereka berjaya meningkatkan undi popular. Jadi sama ada PAS bekerjasama dengan Bersatu ataupun tidak, saya melihat sokongan PAS akan bertambah berdasarkan kepada keputusan pilihan raya sebelum ini. Prof, dalam masa yang sama, kita ingin juga melihat kepada apa yang berlaku terhadap Muafakat Nasional, kerana kita tahu Perikatan Nasional, PN itu dianggotai oleh satu perikatan longgar oleh tiga parti, iaitu UMNO, PAS dan juga Bersatu. Tetapi dalam masa yang sama, Muafakat Nasional membabitkan antara UMNO dan juga PAS yang diwujudnya gabungan itu sebelum wujudnya PN. Tetapi bagaimana melihat ke hadapan, apakah yang akan berlaku terhadap Muafakat Nasional antara PAS dan UMNO ini, memandangkan UMNO sudah pun membuat pengumuman untuk tidak bersama Bersatu ataupun menggunakan gabungan PN dalam mendepani pilihan raya umum ke-15 nanti? Okey, sebenarnya Muafakat Nasional ini dia berbeza dengan Perikatan Nasional. Muafakat Nasional ini satu kerjasama politik antara Parti Melayu UMNO dan Parti PAS. Dan kalau kita lihat konsep di sebalik penubuhan Muafakat Nasional ini adalah untuk mengumpulkan kekuatan politik Melayu dan Islam melangkaui pilihan raya. Jadi sebab itulah Muafakat Nasional ini tidak didaftarkan. Dan saya menjangkakan sekiranya PAS memilih untuk bersama Perikatan Nasional
untuk Kelas Raya yang akan datang, saya percaya muafakat nasional akan dapat dipertahankan, kerana muafakat nasional bukannya pakatan Kelas Raya semata-mata, tetapi sebuah pakatan yang melihat kepentingan Melayu Islam melangkaui pilihan raya. Jadi saya kira muafakat nasional ini dapat dikekalkan, dapat teruskan, dan malah dalam keadaan kemulut politik sekarang ini pun kita dipahamkan PAS dan UMNO memang mengadakan pertemuan 2 minggu sekali untuk membincangkan strategi pilihan raya, isu-isu yang berkaitan dengan kepentingan Islam, orang Islam dan dengan orang Melayu. Dan ini satu perkara yang sangat baik, kerana muafakat nasional seharusnya tidak sahaja memfokus kepada pilihan raya, tetapi memberi fokus kepada isu-isu kepentingan orang Islam, orang Melayu di negara kita. Sebab itulah muafakat nasional tidak didaftarkan seperti Perikatan Nasional. Melihat kepada kerjasama PAS UMNO ini dengan piagam yang telah ditemeterai pada 2018, saya harap kerjasama muafakat nasional ini adalah penting. Bukan kepentingannya bukan semata-mata untuk pilihan raya, tetapi untuk memelihara kepentingan dan survival orang Melayu dan orang Islam di negara kita. Prof, akhir sekali Prof, kita tahu dinamik politik tanah air ini, tetapi adakah akan terdapat kemungkinan wujudnya gabungan baru ataupun kerjasama baru menjelang pilihan raya umum ke-15 ataupun ketika pembentukan kerajaan pasca pilihan raya umum ke-15? Okey. Soal kerjasama politik semakin menarik dalam landscape politik negara kita. Kalau kita melihat amalan sebelum ini, kerjasama politik itu berlaku sebelum pilihan raya. Adanya pakatan-pakatan seperti Barisan Nasional, Pakatan Rakyat, Pakatan Harapan dan sebagainya. Tetapi sudah ada tren baru di negara kita ni selepas kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan pada Mac 2020, kita melihat bagaimana kerjasama politik itu boleh berlaku selepas pilihan raya. Dan dalam Perhimpunan Agung UMNO sebelum baru-baru ini, UMNO pun sudah menyatakan bahawa sekiranya mereka tidak boleh bekerjasama dengan parti-parti lain untuk berhadapan dengan pilihan raya, mereka akan bergerak secara bersendirian dalam pilihan raya atas tiket Barisan Nasional. Dan selepas pilihan raya, barulah mereka akan mencari rakan strategik untuk membentuk kerajaan. Sekiranya UMNO ataupun Barisan Nasional tidak ada kerusi yang cukup untuk membentuk kerajaan, mungkin ketika itu mereka akan mencari parti-parti lain untuk membentuk kerajaan. Maka berlakunya kerjasama politik selepas pilihan raya. Dan saya kira ini satu tren baru dalam hala tuju kerjasama politik di negara. Bila kerjasama politik ini tidak lagi hanya berlaku sebelum pilihan raya, tetapi dia akan menjadi perkara yang penting selepas pilihan raya ketika membentuk kerajaan. Cuma soalnya, sekiranya tidak ada parti yang dominan, maka akan berlaku ketentuan politik seperti sekarang ini, kerana setiap parti mempunyai kekuatan tersendiri, tidak ada parti-parti yang dominan. Baik.